السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الحمد لله على ما انعم الحمد لله على ما اكرم الحمد لله على ما اثبت ونسال الله سبحانه وتعالى من يثبت أقدامنا في يوم لا يثبت الأقدام إلا بإذنه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أبوك أبو الحمد لله Macam mana tuan-tuan? Tahun baru? Maksud daripada tahun baru ni apa? Maksud daripada tahun baru kita akan mati lebih cepat. Betul? Betul tak? Itu maksud daripada tahun, tahun baru. Kita akan mati lebih lebih cepat. baru-baru ni tuan-tuan saya dapat satu faedah daripada penghayatan. Jadi saya nak sampaikan faedah sebelum saya mati. Boleh tuan-tuan? Baik. -tuan? Jalal jalaluhu wa ta'ala azamatuh Allah Subhanahu wa ta'ala sebutkan dalam Al-Quran Surah Al-Waqiah. Allah Taala kata wa kuntum azwajan. Kamu di akhirat kelak kamu akan datang dalam tiga golongan. Wa kuntum azwajan salatan. Apa dia golongan Ya Allah? Fa ashabul maimanah. Orang yang masuk, orang yang mendapat buku catatan tangan kanan. Orang yang berbuat baik. Fa ashabul mash'amah. Ma ashabul mash'amah? Orang yang berbuat jahat orang yang mendapat buku cari tangan kiri. Kemudian ada satu lagi golongan kata Allah. Wasabikun asabikun. Golongan wasabikun Wasabiku asabikun ini maksud dia orang yang berkejar-kejar. Orang yang berkejar-kejar kita datangkan dengan kalimah musabakah. Musabakah pertandingan. Jadi dia nak cari siapa yang paling bagus dalam bacaan Al-Quran. Contoh musabakah Al-Quran. Jadi, wasabikun, wasabikun. Dia nak, nak bekerja-kejar untuk apa ni? Ula'ikal muqarrabun. Mereka ni dekat dengan Allah Subhanahu SWT. Jadi mereka kejar-kejar ni untuk dekat dengan Allah. Soalan dia. Itu dia punya statement. Soalan dia. Kalau ashabul yamin yang kanan tadi dia buat baik, dia dapat masuk syurga? Ashabul Mash'amah Orang yang buat jahat Dapat buku catatan tangan kanan Dia buat jahat Dia dapat masuk neraka Jadi Ashabul Wasabikun Ashabikun ni Dia buat apa? Apa yang dia buat? Sehingga dia ini Dekat dengan Allah. Kalau kata dia buat baik, orang yang ashabul maimanati ma ashabul maimanah dia buat apa? Dia buat baik, dia dapat masuk syurga. Okey. Tapi wassabiqunasabiqu ni dia buat apa? Sehingga kan Allah Taala kata mereka ni berkejar-kejar untuk de dengan Allah. Kemudian Allah Ta'ala kata apa? Fi jannatin na'in. Mereka di dalam syurga mendapat nikmat. La ilaha illallah. Orang yang dekat sini baru nak berikan buku catatan tangan kanan yang tu dah dapat. Sudah dah masuk ke dalam syurga, dah dapat nikmat. Jadi mereka ini wasabiku nasabiku. Soalan dia apa yang mereka kerjakan? Apa yang mereka kerjakan? Ha. Bagi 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 saya idea, idea. Ha, tuan, apa yang mereka kerjakan? Lama saya cari jawapan. Baru-baru ni saya terjumpa jawapan. Apabila Allah Ta'ala kata, وَالسَّابِكُونَ السَّابِكُونَ أُولَٰئِكَ الْمُقَرَّبُونَ Orang yang biasanya dekat dengan seseorang, mestilah orang itu disukai oleh orang tersebut ataupun dicintai oleh orang tersebut. Setuju? Baik. Jadi kalau Allah Ta'ala tidak jelaskan apa yang dilakukan oleh wasabikun asabikun pasti ada penjelasan datang daripada Nabi sallallahu ya alaihi wasallam maka cari-cari punya cari dapat satu hadis penjelasan datang daripada Nabi Nabi kata ahab bunasi ilallah orang yang paling dicintai oleh Allah dah jadi orang yang paling dicintai mestilah orang itu akan duduk dekat dengan Allah Subhanahu wa taala akan berada dekat dengan Allah Subhanahu wa taala ulaiikal muqarrabun jadi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam orang yang paling disukai oleh Allah dicintai oleh Allah kata Nabi anfa'uhum linnas orang yang paling banyak melakukan manfaat orang yang paling banyak melakukan manfaat kepada manusia manfaat. Dia apa bahasa Melayu dia macam mana? Menafaat. Bahasa Melayu dia menafaat ke manfaat? Kalau bahasa Arab dia manfaat. Bahasa Arab. Ana Melayu kan pun ada tulis manfaat jugalah. Dalam buku ana tulis manfaat jugalah. Tapi bila pak cik ni bila pak cik sebut me tu saya teringat yang lama punya kan dia tulis menafaat. Ah, tak apalah nantilah. Jadi soalan dia kalau yamin orang yang kanan dia buat baik, orang yang wasabiqun dia buat manfaat. Jadi mulai saat ini slogan saya Jangan buat baik. Macam ni, tuan-tuan. Tuan-tuan fikir sendiri eh, betul tak saya punya slogan? Saya kata jangan buat baik. Macam ni, tuan-tuan. Ashabul yamin orang yang buat baik semua kita sekarang ini sedang buat baik kita ada dalam surau rumah Allah betul jadi kita dah confirm orang yang berbuat baik dan orang yang berbuat baik akan dapat buku catatan tangan kanan dah itu confirm cerita dia baik masalah dia gini tuan-tuan hati manusia ni berbeza-beza. Saya ada jiran sama-sama belajar, sama-sama apa? Dia kahwin lepas tu kami kahwin. Dia ni dia ni dia ni sekarang rumah dia besar 10 tingkat. Rumah saya satu tingkat tak ada bilik sebelah rumah dia. Oh. Dalam hati saya tu saya akan kata apa? Akan terdetik tak? I, dia ni i i i i akan terdetik nanti suatu hari nanti kalau ditak ditakdirkan oleh Allah, insya Allah saya nak buat rumah sebelas tingkat. Contohnya lah, gitulah contoh. Akan terletik betul? Sebab apa? Kita ada di dunia, kita masih ada masa untuk prepare rumah sebelas tingkat. Tetapi apabila kita sudah masuk ke dalam kubur, ketika itu kita sudah ada di dalam syurga dan syurga kita ashabul yamin dan kita tengok jiran rumah kita di rumah di Malaysia ni di di jalan khamis ni contohlah kan okay. jalan khamis ni seorang ni salah seorang daripada kita ni sudah berada di aswasabiqunasabiqun amin mudah-mudahan kita semua insya-Allah dia pula dekat sini rumah dia besar dekat sini, rumah dekat sini rumah dia kecil. Rumah dia di dekat rumah dia dekat dunia ni di, kecil tapi rumah dia dekat sana besar. Baik. Ketika itu tuan-tuan sudah tidak ada lagi kamu nak kata, "Ah berikan aku masa dua tahun lagi tengoklah." Aku dapat syurga yang lebih besar daripada no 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 no. Ketika tu apa yang kita lakukan di dunia sahaja yang akan menyampaikan pada rumah kita yang besar di sana. Baik. Jadi apa yang mereka buat? Para sahabat Ridwanullah ya alaihim ajma'in they think clearly perfect. Mereka buat amalan sedikit tetapi manfaat. Mereka buat amalan sedikit tetapi manfaat. Bukan baik. Baik. Ini Ustaz Fauzi. Sekejap kata jangan buat baik. Sekejap kata buat manfaat. Tak apa Ustaz Fauzi ni. Pening kan? Baik ni apa tuan-tuan? Manfaat ni apa? Baiklah. Tuan-tuan. Tuan-tuan datang ke sini. Tuan-tuan buat baik. Setuju semua? Baik. Tapi kalau tuan-tuan datang sini bersama dengan anak. Bersama dengan cucu. Bersama dengan jiran. Bersama dengan satu rombongan. Jalan Kamis maka ketika itu manfaat bukan baik. Apa saya kata tadi? Sebab itu para sahabat dia lakukan amalan sedikit tetapi manfaat dan manfaat itulah yang guna pakai oleh Allah Subhanahu wa taala sehinggakan Allah taala kata sullatum minal awwalin wa qalilum minal akhirin Sulla satu golongan yang begitu ramai daripada golongan orang-orang yang terdekat yang berada dengan para sahabat yang berada dengan apa uh, para sahabat para tabi para tabi tabib. mereka orang-orang yang dahulu, mereka dapat merasai kenikmatan dalam ibadah mereka dalam amalan mereka sehinggalah kita di dijajah dengan fikiran-fikiran barat, fikiran-fikiran yang mengarut sehingga kan kehidupan kita sebenarnya eh kalau kita ikutkan apa yang diajarkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, kita akan dapati bahawa setiap amalan yang kita lakukan, kita datang kita masuk ke dalam masjid ni seolah-olah satu pahala, satu rezeki yang Allah Taala berikan. Nah contoh satu juta ringgit Nah Wah. Pahala begitu besar yang kita Setiap kali amalan kita dapat rasakan begitu Maka begitulah orang yang Melakukan manfaat Bukan kebaikan Jadi Mulai saat ini Saya cadangkan Buat manfaat jangan buat kebaikan Boleh? Ataupun masih lagi tak faham lagi ni? Masih lagi tak faham ke ataupun dah okey dah? Ha? Tak faham lagi. Nabi belum bu belum buka baca pun lagi kita mintak tak apa, tak apa. Ini pasal manfaat tak apalah. Baik. Contoh. Ustaz bolehlah Ustaz. Ustaz datang ke mesurau. Ustaz ceramah. Ustaz dah sampaikan manfaat kepada kami semua. Ustaz bolehlah Ustaz sampaikan manfaat. Yang kami nak sampaikan manfaat apa-apa? Okey. kita ada isteri kita ada anak kita ada cucu kita ada jiran kanan kiri depan belakang kita boleh buat manfaat jangan buat baik kita datang, kita nak keluar Assalamualaikum Eh jom, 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 salat jom Ustaz posi tu ceramah tu Contoh Jadi kan Walaupun dia tak datang Tapi dia teringat Suatu hari nanti kelak dia datang Eh pak cik tu dah meninggal Pak cik tu dulu ajak aku semayang aku tak pergi semayang. Jadi ketika itu, ketika dia ingat tadi, kita dah dapat pahala. Dan setiap kali dia lakukan salat, pahala semua sampai kepada kita. Jadi kita buat manfaat ke kita buat baik? Kita buat manfaat. Kita tak buat baik. Baik hanya untuk diri sendiri. Baik hanya untuk diri sendiri. Sekarang ini tak ada masa tuan-tuan. Masa tak ada. Kalau kita tengok, Palestin sampai sekarang tak habis-habis. Dah Iran dah mula masuk. Hari itu dulu acah-acah saja. Satu hari bulan baru ni dia dah mula masuk. Uh, kemudian wallahu alam lah tapi dunia dah makin sakarat jadi kita kalau masih lagi dipanjangkan umur setakat sekarang ini untuk capai kepada umur kita penghabisan ini jangan kita lakukan perkara yang baik kecuali ianya manfaat. Ah oh, itu baru betul kot kalimah tu. Jangan kamu belak melakukan perkara yang baik kecuali manfaat. Yes. Slogan jangan buat baik tu salah. Tu salah tu salah tu salah. Jadi antara apa yang perlu kita lakukan adalah yang pertama apabila saya pandang ayat suci Al-Quran dalam surah Tahrim Allah Taala kata ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum Jadi Allah Taala kata selamatkan diri kamu. Jadi Allah Ta'ala kata Jangan buat baik Eh jangan buat baik pula Allah kata jangan buat Jahat Selamatkan diri kamu Artinya jangan buat Jahat Buatlah baik Jangan buat jahat Buatlah Baik Itu secara kita Kita faham secara kasar je lah nah, Secara zahir je Ku anfusakum selamatkan diri kamu daripada api neraka. Artinya nak masuk api neraka buat jahat, nak selamatkan diri buat Tapi bila Allah Taala kata ku anfusakum wa ahliikum ahli keluarga kamu. Maka di situ dah bukan baik. Di situ dah jadi manfaat. Ha, pada diri kamu okey baik Tapi bila dia sudah merebak Dia jadi Man Jadi sekarang ini Disebabkan masa sudah tidak lama Kita tak tahu bila Masa yang berbaki ini Daripada kita sekarang ini Sampailah kita bertemu dengan Allah Subhanahu SWT dan apa yang akan berlaku selepas ini kita tak tahu. Kita jadikan masa kita, cuba jadikan ianya sebaik mungkin manfaat untuk umat. Sebaik mungkin manfaat untuk umat. Kalau mampu, lebih besar. Kalau tak mampu kecilkan skop tu tapi jadikan ia manfaat jangan kebaikan kebaikan rugi kebaikan ni rugi dia bukan rugi kita masuk syurga tu bukan rugi dia kita tengok dalam syurga ada orang yang lebih besar daripada kita itu rugi dia kat situ Jadi jangan lagi Eh kalau ingin buatkan buat kebaikan pastikan ianya manfaat. Jangan baik saja tak ada manfaat. Ah, ha, tu dia. Boleh tuan-tuan? Boleh faham? Sekarang ni faham? Ada soalan? Ini yang saya faham daripada wa kuntum azwajan

أن الله يغفر له ويرحمه ويعلي درجاته في الجنه وينفعنا بأسراره وبعلومه في الدين والدنيا والآخره وعلى ما نوى سلفنا الصالح والى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم الفاتحه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. أهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين Amin. Baik, kita dah habis berkenaan dengan solat. Sekarang ini, bab yang kita akan masuk, iaitu bab berkenaan dengan selepas selesai daripada solat selepas daripada assalamualaikum assalamualaikum di sini ada sebab itu dalam kitab saya ni kadang-kadang saya tak buat berturut tu tidak berturut jadi sebab ini kita dah dahulukan sedikit 462 imam menghadap ke arah makmum setelah selesai memberi salam setelah imam selesaikan wiridnya yang permulaan untuk maghrib dan subuh. Setelah itu, imam mengalih ke arah makmum. Baik. Datang satu hadis Nabi SAW dalam riwayat imam muslim. Kuna idha sallayna khalfa rasulillah. Kami kalau sembahyang di belakang Rasulullah memanglah mereka sembahyang di belakang Rasulullah kan ahababna an nakuna an yaminihi yukbilu alaina biwajhihi hakikatnya baginda Nabi sallallahu kalau dia duduk menjadi imam para sahabat akan cuba jadikan mereka ini berada di kanannya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di kanannya imam. Di kanannya imam. Kenapa? Jadi dekat sana tak berapa sukalah sangat. Sahabat lebih suka yang sebelah sebelah kanan. Sebelah sana kurang sikit. Tapi memang kena memang kena penuhkanlah bukan tak penuh kena penuhlah. Tapi mereka agak cepat untuk uh, berdiri di sof sebelah kanan imam. Kenapa dia datangkan cerita dia tu best ni? Dia kata kami menyukai, kami merasa senang hati kami ketika baginda Nabi SAW selepas salat, Nabi akan pusing kepada kami. Siapa yang kanan nampak dapatlah jumpa bermuka-muka dengan Rasulullah SAW. Wasallam. Jadi mereka nak duduk di sebelah kanan ni didatangkan apa kata? <tuh> Ahbabna an nakuna an yamini yukbilu alaina biwajhihi supaya agar nabi itu melihat kami dengan wajahnya sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala fasami'tu yakur rabb Yaqulu rabbi kini azabika yawma tab'asu aw tajma'u ibaduk. Dan kami dengar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca, "Ya Allah, selamatkan kami daripada azab kamu ya Allah pada hari yang mana kami akan dikumpulkan ataupun kami akan dibangkitkan." Ya Allah, selamatkan kami daripada azabmu ya Allah pada hari kami akan dikumpulkan ataupun dibangkitkan. La ya ilaha illallah ini hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang lain dalam Bukhari pula kana Kana an sallallahu alaihi wasallam idza salla aqbala alaina biwajhihi Nabi SAW akan memusing wajahnya menghadap ke arah kami Jadi riwayat yang pertama kami suka duduk di sebelah kanan Rasul sallallahu alaihi wasallam kerana Nabi akan mengarahkan mukanya ke arah kami. Artinya apa? Artinya apa? Artinya Nabi bila selesai salat, Nabi akan pusing ke sebelah kanan. Satu. Itu satu hadis. Hadis yang kedua. Kana jika salla salatan aqbal alayna biwajihi baginda apabila selesai sahaja salat nabi nabi akan pusing menghadap ke arah kami apa maksud dia jadi nabi akan pusing seterusnya menghadap ke arah makmum kesemuanya jadi ada dua riwayat dan dua riwayat kedua-duanya sahih ada kali ada kalanya Nabi menghadap ke arah kanan, ada kalanya Nabi menghadap ke arah belakang. Okey. Jadi kedua-duanya ada ada riwayat. Baik. Siapa yang disuruh untuk sebelah kanan? Siapa yang disuruh untuk sebelah belakang? Baik. Ada kala sesetengah manusia mereka tak mampu untuk berwajah dengan manusia. Jadi mereka malu. Mereka menjadi imam. Jadi sunnah bagi mereka hanya untuk kanan. Bagi ada ada setengah orang yang mereka tak malu, mereka biasa mereka biasa untuk berwajah-wajah dengan manusia. Katanya mereka ni suka jumpa manusia. Jadi orang yang sedemikian, disunahkan baginya untuk menghadap ke arah belakang. Ini dua keadaan sunnah manusia dalam uh, selepas. Ini keadaan imam eh. ada satu riwayat datang daripada kitab Anwarul Lami'ah ala syar risalah jami'ah menyebutkan bahawa sunnah selepas daripada Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Astaghfirullah Astaghfirullah baru baca baru sapu baik saya jumpa satu hadis tak bukan hadis juga tapi ada satu riwayat mauquf sampai kepada tabiin riwayat tu sebut sebut nabi sallallahu alaihi wasallam apabila wudhu, nabi akan menyapu kepala tu nabi akan baca Allah salli Allah marhaban mawladin. Di ya, dekat sini sampai ke sini Nabi ada tiga doa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Astaghfirullah. Kemudian Allahumma azhabal azhab ha hamma wal hazan. Ya Allah hilangkan daripada aku kegusaran dan kegelisahan. Ah, tadi Baik. Selawat ke atas Rasulullah selepas memberi memberi salam. Baik, yang ini saya tak ratakan hadis saya jadi saya kena tambah dekat sini. Yang seterusnya menyapu muka setelah selesai memberi salam. Okey. Tadi tadi kan menyapu muka kan. Dia, tadi daripada saya saya cerita tadi kan daripada, daripada belakang. Allah SWT. Allah Okay. Ni dah sampai muka. Okay. Sampai muka nak ke bawah ni nak baca apa pula. Satu. Dua. Tiga. Okay. Ketiga nak baca apa? Dalam sebuah hadis Nabi SAW. Kana iza salla masahabiyadihin yumna ala ra'sihi wa yakulu bismillah la ilaha illa ghayru arrahman arrahim allahumma azhib alhama walhasad ya allah uh, apa apabila nabi SAW selesai salat nabi akan menyapu daripada kepalanya dan nabi akan berkata ya allah dengan namamu ya allah yang tidak ada tuhan selainnya yang memiliki yang mempunyai sifat ar-rahman dan mempunyai sifat ar-rahim, ya Allah hilangkan daripada aku kegusaran dan kegelisahan. Baik. Hadis ni Hadis ni datang dengan banyak turuk sehingga kan turuk dia kebanyakan semuanya daif kecuali ada satu turuk yang jadi hasan bila satu turuk jadi hasan semua daif dia ada 10 turuk 10 jalan 9 turuk daif satu turuk hasan Kesembilan sembilan semuanya jadi Hasan li ghairi. Jadi apa? Hasan li ghairi hasan untuk orang lain. Ha. Faham tak tuan? Jadi di dalam hadis ini, riwayat tabra ni riwayat Tabrani semuanya Baik. Ada satu riwayat daripada Bazar. Riwayat Bazar hadisun hasan. Hadis semua sama, cuma orang yang sampai kepada hadis tu berbeza. Ha. Jadi bila kata hadis bazar hasan maka hadis tabrani semuanya jadi hasan li li ghairihi. Ha, itu dia. Baik. Itu antara hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi bolehlah kita amalkan eh. Biasa kita baca apa kat pasal sapu buka? Ada ha, tak? Ha, ada. biasa baca apa? Biasa kita baca Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak, saya ha. Allahumma auza bika min sakhatika wa nar. Kan saya dah datangkan dalil memang tak ada, tapi ada dalil yang umum dan dalil umum tu mensyarahkan dalil apa yang kita baca. Jadi apa yang kita baca tu benar. Ada? Ada dalil secara umum. Baik, yang kedua. Apabila kita nak menyapu muka ni, nak nyapu tangan kiri ke tangan kanan? Nyapu dengan menggunakan tangan kanan. Datang sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kana qada salatahu masaha jabhatahu al-yumna." Apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam habis sel salai, sel selesai daripada salat, Nabi akan menyapu Uh, apa dahinya dengan menggunakan tapak tangan kanan summa amarraha ala wajhihi sum kemudian akan berjalan sampai ke wajahnya hatta ya'ti bihi biha ala lihyatihi sehingga sampai kepada janggut baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam wa yaqul dan Nabi sallallahu alaihi wasallam akan mengatakan bismillahirrahmanirrahim la ilaha illa Allah عالم الغيب والشهاده الرحمن الرحيم اللهم اذهب الهم وال عني الهم والهزن اللهم بحمدك إنصرفت صرفت وبذنبي اعترفت اعوذ بك من شر ما اقترفت واعوذ بك من جهد البلاء الدنيا ومن عذاب الاخره ويطولني بشدوها Eh, bila nak habis ni Ustaz? Tuan-tuan, saya baru ni saya testing. Saya dengar ulama-ulama dulu dia kata, kalau ulama-ulama orang-orang tok guru kalau kita tengok kalau dia wuduk kadang-kadang sampai setengah jam. Bukan dia was-was pun tidak. Dia tiga kali dia basuh pun tapi pasal banyak sangat benda yang dia nak buat. Dengan doanya, nah, semua benda lah. Okay. Jadi saya cuba jugalah testing. Dengan semua sunnah yang saya cuba amalkan. Eh tuan-tuan hampir setengah jam juga tuan-tuan. Hampir eh, setengah jam juga. Ha. Itu wuduk belum solat lagi. Ya Allah. Belum lagi azan. Maka azanlah. Uiz oh, Muazzin.

<applause> لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم رب هذا الدعوة الظالمة والصلاة القائمة يا سيدنا محمد بن سلمة وشرف وضعيف العالية فلا تضلوا بأس مقام اللحية في هذا الزواج إنك لا تقلق الميعاد اللهم انا نسالك العفو والعافيه والمعافه الدائمه في الدين والدنيا والاخره الحمد لله رب العالمين tuan-tuan umur kita yang dah tua ni nikmat apa yang paling best Nikmat apa yang paling best? Nampak cik? Nikmat apa cik? Nikmat apa? Tak tahu? Nikmat kesihatan, betul? Nikmat kesihatan adalah nikmat yang paling paling best. Baik. Jadi kenapa tak minta? Nabi sallallahu alaihi wasallam kita tahu tuan semua kita tahu Mungkin kita tak buat je Maghrib dengan maghrib pula antara azan dan iqamah doaun la yurad doa yang tidak tertolak jadi memang kita ni antara orang yang baca doa kita memang baca doa Allahumma rabb hazid tad wa wasi'atil qa'imati Muhammad wa salatu tayyibah wa Habis kita memang kita baca. Kenapa tak jadikan ia tambahan daripada doa yang diajarkan oleh Nabi? Kita tambah doa, kita jadikan amalan berterusan. Minta apa? Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah. Allah, aku minta keampunan dan kesihatan. Ha. Doa terus lepas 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 daripada doa azan terus doa sekali. Minta afiah. Kemudian minta juga doa kedua ibu bapa, keampunan kedua ibu. itu dua benda tu jangan lupa. Afiah, keampunan kedua ibu bapa dah. Jadi sebab memang memang kita bukan bukan kita tak tak baca doa kalau kita baru nak hafal doa apa? azan tu okeylah baru cerita apalah cerita. Ini daripada kecil kita dah hafal. Mau kita tambah sedikit supaya ianya jadi manfaat kepada semua orang-orang yang mendengar insya-Allah amin ya rabbal alamin. Baik tuan-tuan kita buka soalan. Dan buka soalan kepada siapa yang menginginkan manfaat. Tafadhal. Kepada Hijau kan mana nak betul? sembahyang gaib ini sabit daripada hadis Bukhari. Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam sembahyang gaib ke atas An-Najashi. Ni pemerintah Habsah, Habsyah ketika tu. Nah, dia kan dia antara orang yang selamatkan Jaafar bin Abi Talib 17 orang rombongan hijrah yang pertama daripada Mekah ke ke Habsyah dia yang selamatkan tapi dia meninggal dia tak sempat jumpa Nabi SAW tapi dia beriman dengan Nabi SAW dan Nabi SAW salat jenazah gaib untuk dia baik tapi nak salat jenazah gaib ni tuan-tuan ada syarat ada syarat yang dituntut syarat dia orang yang kamu nak sembah yang gaib jenazahnya itu dia tu mesti hidup zaman kamu jadi sekarang ini kalau kita sembah yang apa jenazah gaib untuk Rasulullah boleh ke tak boleh boleh ke tak boleh ha sebab sebab Yes Sebab kita tak hidup zamannya Nabi SAW itu utama Yang kedua Syarat untuk kita nak sembahyang jenazah Syarat dia mesti selepas jenazah tadi dikapan kan Maksudnya dia dah dekat Amerika Dah kapan dekat Amerika baru kita boleh sembahyang jenazah. Itu antara benda yang perlu kena ingat lah. Lain yang semua biasa Tak ada masalah. Okey. Yang kedua tu raib macam mana saya tak faham. Dia tidak ada sembahyang khusus tu tak ada tetapi datang daripada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim datang seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah saya ada hajat gini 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 ya Rasulullah maka Nabi kata gini ya wahai sahabat pergi wudhu. Okay, wuduk sembahyang baca doa ni Kemudian doa kamu selesai apa hajat kamu insyaallah insya akan selesai. Jadi di situ mungkin antara doa hajat itu diguna pakai untuk tolak bala. Hajat dia tolak bala. Mungkin wallahu aalam. Boleh terjawab? Baik, ada soalan lain? Ah. Okay. Ada riwayat kata sampai tiga hari. Tapi para-para fukaha mutakhirin mereka itlakkan. Berapa lama pun tak apa. Itlak maksudnya biarkan. Bebas. Tanpa akid akan zaman. Takid al alas alas zaman tak ada tak kira takid. Tak boleh tak ada masalah. Kalau kamu hidup zaman tu boleh. Kamu hidup zaman tu. Boleh. Dan ketika mana kamu hidup tu ketika mana dia meninggal itu kamu salihatun. Lissalah. Maksudnya ketika mana dia meninggal kamu itu soleh. Maksudnya kamu itu sudah taklif, sudah apa sudah balik dan kamu boleh melakukan salat dan kamu tidak salat pada hari itu waktu dia meninggal tu selepas 30 tahun baru kamu nak salat boleh silakan Maksudnya solat di kubur. Okey. Ah, ha, boleh? Boleh. Ha. Boleh. Boleh. Sila tak ada masalah. Saya pernah sekali di kedah-kedah ni dia ada sistem. Sistem uh, kalau satu satu meninggal, dia akan panggil Tok Guru, Tok Guru semua daripada satu kedah semua datang. Jadi saya kebetulan duduk dekat Tok Guru ni, Tok Guru ni pun setiap hari dia semayang jenazah. Jadi dia ajaklah kita. Jadi sampai-sampai kita sampai-sampai tu dah jenazah dah dah tanam. Jadi Tok Guru kata, okey tak apa kita semayang kat Tok Kalau semayang dia kat Tok Zahir hadir ketika tu, boleh Maka raib pun dibolehkan. Baik, sila tuan. Dia macam ni, cerita dia gini. keadaan dia adalah saya ini ada hutang sepuluh ribu. Tapi dalam masa yang sama saya nak buat renovate rumah lima belas ribu. Saya nak beli kereta, nak cantikkan kereta saya dua puluh ribu. Saya nak gini, ni, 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 ni semua. Eh? Saya hutang saya RM10,000 je Tapi saya nak buat yang ni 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 Hutang okay. saya wajib tak saya bayar Kenapa kamu tak bayar Tapi kamu Habiskan duit Untuk buat sesuatu yang Kita katakan apa uh, Tafri uh, Bukan Tahsiniah, kecantikan di dalam usul di dalam apa di dalam uh, awak dia sebut manusia ni ada tiga perkara yang kita kena dia ada darurat darurat ni wajib makan minum dia ada hajat hajat ni kita perlu juga tapi tak kita tak mati kalau tak ada tapi kita perlu kenderaan. Dan yang ketiga ni di kecantikan. Kecantikan kita dah dikerjakan, kita nak cantikan lagi kenderaan kita. Ha tu dia. Di tahsiniat ini kita lebihkan daripada darurat, maka di situ sebab kenapa? Para ulama berselisih faham di dalam masalah yang ini wajib yang ini sunat. Sedangkan kamu ni wajib belum habis lagi. Kenapa kamu buat surat? Ah ha, itu cerita dekat situ. Boleh faham? Kenapa berlakunya ceritanya gitu. Tuan, tuan buat sajalah. Sunat lain jangan buat. Buat dia semua memadai. Sebelum lain, kurangkan qabliyah dengan ba'diyah, lakukan dan kodok semua yang wajib. Okey. Tak apa. Sekarang ni, dia buat apa yang wajib. Setiap kali semayang subuh, dia semayang subuh. Lepas semayang subuh, semayang subuh. Lepas semangat zuhuk, semangat zuhuk. Lepas semangat asal, semangat asal. Semangat semang berit, Lepas. Semang Teruskan hidup dia. Okey? Dalam masa yang sama, buat juga qabliyah dengan dia Jangan tinggal. Qabliyah dengan ba'diyah, jangan. Jangan tinggal. Kemudian, kalau malam, dia sembahyang malam, maka, buatlah dua rakaat daripada witir dengan apa uh, syafa dengan witir kemudian uh, di apa sembahyang qada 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 apa yang terlepas nah, itu saja ha. baik soalan lain kita ni tuan-tuan ini ni pengalaman ni kita ni semua kita nak buat semua ibadah nak buat bila time buat tu semua tak nak buat ibadah ni time kita ni kita semua nak buat time nak buat tu semua tak nak buat amun ha, awal, awal aku ikut syaitan ni jahat betul ha betul time nak buat tu semua tak nak buat sampai malas ini shelter baik saja. Tapi apa teruskan? Dia yang penting dalam otak tu setkan. Dalam otak tu telah setkan manfaat. Dalam otak tu set manfaat. Manfaat bukan baik. Man? Wallahualam Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana fa'anabimaa allamtana. Rabbiyallimna aladhi yanfa'una na. Rabbifakhna wa fakhe ahlana wa lana fi dinina. مع أهل القطر أنثى وذكر رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخلا أتقياء علما نهضى بالخير ونكفى كل شر ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأكر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واستر أنت أكرم من ستر والصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الآل كرام الشرفاء وعلى الصحب مصابيه الغرر اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف امرك وعصاك، وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك اللهم وبحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر السلام عليكم ورحمة الله أليس lagi فائدة kita baca subhanakallahumma wa bihamdik asyrad la ilaha illa anta biasa dalam berapa, dalam berapa, dalam berapa, dalam beberapa keadaan dan hadis Nabi SAW ni datang subhanakallahumma wa bihamdik dibaca selepas wuduk selepas kita allahumma j'alni minat tawabin wa j'alni minat mutahhirin wa j'alni min salihin subhanakallahumma wa bihamdik asyrad la ilaha illa anta Subhanakallahumma wabihamdik juga dibaca selepas daripada salat. Apabila imam dah Subhanarabbika bi izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Iman nak iman nak bangun. Subhanakallahumma wabihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa Subhanakallahumma wa bihamdik dibaca dalam majlis yang sedemik, macam macam kita ni sekarang. Subhanakallahumma wa bihamdik bad di dalam majlis yang lagha. Anak-anak kita tuan-tuan ingatkan, anak-anak kita, remaja-remaja kita tak kisah di mana pun mereka lepak. Pergilah lepak apa kedai mamak ke kedai apa pun mereka lepak, mereka akan buat ngarut-ngarut buatlah. Tak apa. Tapi ajarkan satu benda selepas daripada mereka bangun daripada majlis besar dengan kawan, kawan mereka tu baca subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik kata nabi sallallahu alaihi wasallam apa yang mereka lakukan di dalam majlis tersebut semuanya diampunkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala mudah-mudahan kita dapat mengamalkan manfaat dan kita sampaikan kepada orang-orang lain. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.